Amin, butang mana? Songkok mana? Sampai-sampai ni, lekatlah orang nak ambil duri ni, Mami. Ni awak nak kaya lagu tu? Ha? Mami dah ada lagi kan? Eh? Tu Mami dah kata dah. Dulu-dulu cari orang, cari bini, dia kerja bini. Kalau cari barang, cari Mami. Cari Mami, cari barang. Nah, lagu tu lah. Tu duduk bising. Lagu tu, tak tahu. Tak tahu simpan sendiri. Ini semua ni tugas isteri. Mami ni orang nak manja dengan dia pun tak boleh. Mami tu, kena-kena panggil kita ni Teddy. Kena-kena kita ni Teddy, Betty, apa semua ni. Kita tak bising pun. Kita kena bahan dengan kawan-kawan kat sekolah ni. Apa ni? Kita duduk diam je. Dan nak buat lagu mana dah? Dah berlekatlah mulut ni dah. Duk panggil Teddy. Teddy tahu tak macam mana punca Mami boleh panggil Teddy? Masa-masa Teddy kecil kan, Mami belilah Teddy Bear tu. Borang bulat tu kan. Letak sebelah Teddy. Tengok-tengok sama, comel. Sangat-sangat kan. Tengok sangat. Mami lekat sampai lah ni. Teddy, Teddy, Teddy. Eh, apa cerita ni semalam? Wedding bagus? Alah, wedding macam biasa lah. Apalagi mengantin masuk, buat arak, makan. Capan sikit surai, habislah apa lagi. Cuma ni aku duk pening ni, Mami aku ni. Hantar tak, setiap kali aku nak pergi wedding ni, dia akan cakap dia yang sama. Ya. Pergi sana, pergi cari jodoh, cuci mata, tengok mana-mana gadi-gadi tu, hampir ngorat lah. Benda yang sama je, sampai aku nak nervous nak pergi kenduri ni, hantar. Aduh. Ni Imran, Mami hang tu sayang kat hang tau. Dia nak tengok hang bahagia bila hang kahwin nanti. Bila hang kahwin nanti, hang boleh anak, dia boleh cucu. Ni aku nak tanya hang ni, hang ni pasal apa? Payah sangat nak pergi markah ni. Cuba cerita aku, Ustaz. Memang payah. Sebab aku tak rasa ada mana-mana perempuan kat luar tu sanggup dimadukan dengan Imran Holdings ni. Tahu? Ha? Daripada aku kecewakan mereka, baik aku bersendirian je. So... Cik Imran? Cik Imran ni saya ada file daripada pembangunan Menara Metropolitan. Before meeting nanti, Cik Imran boleh tengok-tengok dulu lah. Terima kasih. Cik Imran dah breakfast dah? Nak sibukkan kopi ke? Ambil kuih sikit ke? Tak apa. Kalau saya nak apa-apa, nak makan kau, nak minum kau, nanti saya minta tolong Makcik Milo. Makcik Milo kalau buat kopi, memang kau. Kuih. Tapi Cik Imran tak rasa lagi kopi saya buat. Orang cakap kopi saya buat ni memang cap isteri misali lah. Misalih, macam ni lah, tak apa. Kalau saya rasa saya nak kopi ke, nak apa ke, nanti saya panggil awak nak. Buat masa ni tak ada apa-apa. So, thank you. Tak apa, Cik Imran. Calon nak ada depan mata tu, tunggu apa lagi. Tak payah gaduh di syarumpan ni. Mata pengen ni cengkuk lah, kelipak-kelipak ni. Pasal apa, tak tahu. Tak kenal lagi. Ni. Puan Seroja Lailatul Qadariyah. Oh, sedap dengar aku tu. Dia ni, kalau jumpa perempuan gedik sotong kulitah macam tadi tu. Ui, teruk suara dia tu lagi. Teruk pada lintang tau tak? Kalau hak tu memang aku tak boleh nak buat apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhan, selamatkanlah aku. Selamat pagi, Madam. Aminah. Awak ingat butik ni butik awak? Suka-suka hati je nak tahu apa, eh? Saya minta maaf lah, Madam. Saya... Jam loceng saya yang salah. Dia buat perangai, tak mau bunyi. Sungguh! Saya nak bagi warning dekat awak, eh? Kalau awak datang lambat lagi, saya tak perlukan khidmat awak kat sini lagi. Dah, tunggu apa lagi? Buat kerja. Macam mana boleh jadi lagu macam ni? Ha? Kita ni dah ketinggalan dalam sebulan, tahu tak? Dengan bajet semua burst apa semua ni. Turu, kepala aku duduk pening, duduk tikiak ni. Apa nak jadi tak tahu ni. Jangan esok kita hak rugi ni, susah tu. No. Hey, macam mana pun aku kena pastikan yang projek ni akan berjaya. Menara Metropolitan tu akan mengharumkan nama Imran Holding sekaligus akan mengangkat nama Malaysia ni. Letak bangga kita di mata dunia ni.
Duk elok-elok esok Imran Holding, jadi Imran Holding. Tak kenanya hang nak main. Eh, hang mulut. Hang tahu tak setiap yang kita ucapkan tu doa, tahu tak? Okey, okey. Okeylah ni macam ni. Aku kena pantau juga pasal projek ni, aku kena turun padang. Let's monitor the situation for a few days. Kalau keadaan masih tak terkawal macam mana pun, aku terpaksa cakaplah, "Hello London, here I come." Betul betul. Kepala otak hang ni bijak. So. Assalamualaikum, Cik Imran. Ni. Saya ada beli bihun tadi cadang nak idanglah masa mesyuarat. Tapi tak dan gerai tu dah buka lambat. Terima kasih. Seronok saya ni. Kalau mami tahu ada orang lain saya macam ni dekat office macam ni. Ui, seronok sedap hati. Sedap hati dia ni. Alhamdulillah. Saya pun kan tengok Cik Imran ni kan sejuk rasa hati. Dah rasa macam anak sendiri. Tapi yalah, saya minta maaf lah. Saya sedang. Yang tahap saya tu tak sama dengan Cik Imran. Umpama je lah. Awak cakap lagu tu macam Mila. Kita ni sama je di mata Allah. Tak ada apa lain pun. Tapi yang peliknya kan, Cik Imran ni sampai law ni takkan kahwin lagi. Tengok. Kenalah atas muka baru hantau. Patutlah Makcik Mila ni sama macam mami tu. Patut anggap kami ni macam anak tu, rupa sama daripada dua ni. Tahu tak? Tahu tak soalan tu bila kena tu macam ada pisau tu cucuk kat dada ni macam sakitnya aku di sini. Sakitnya Makcik Mila, sakit. Baik, minumlah makan bihun tu. Nah. Tapi satu je lah pula. Tak tahu ada tetamu tadi. Terima kasih. Baik. Didi, mami dah perhati daripada tadi tau, masa makan tadi. Awak makan sikit sangat hari ni. Mami masak tak sedap ke? Mana tak sedap apa mami cakap macam tu. Mami punya air tangan tu lah paling sedap dalam dunia ni. Tak ada apa, cik stres je tu ada masalah kat pejabat. Masa apa? Teruk lah. Mami sini. Mami malah nak beritahu mami ni. Mami bila orang beritahu tu gabrah macam ni. Tak ada apa lah, biasalah adik orang berniaga. Mesti dalam risiko dia, tapi risiko tu lah sebagai kita ambil sebagai satu usaha. Lepas tu kejayaan kita akan dapat tu akan lebih berbaloi. Mami tapi tahu kena tau. Ingat, kalau berbaloi-baloi lah. Bukan takat kerja untuk kita dua orang aja. Kena buat kerja kuat-kuat ni untuk anak bini besok, bakal masa depan. Kalau takat kita dua orang, rumah ni cukup dah. Mami. Mami pun tak tahu. Sampai bila umur Mami panjang tak tahu. Terang mana. Mami selalu doa. Kalau Allah nak ambil mami balik, mami nak tengok. Teddy dah menikah, dah ada anak, dah ada bini semua. Kalau pergi ziarah kubur mami, mami lah balik. Rumah tak kosong. Ada orang boleh lap ayam mata Teddy. Mami, janganlah cakap macam ni. Tak boleh ni. Ni cik rasa nak menangis juga dengan mami ni. Mami takkanlah cakap macam tu. Kita ada ni. Mami ada cik ada mami. Dah. Tu nak cerita tu. Tengok dia orang happy je. Baik kita nak nangis. Sebab dia senyum. Selamat pagi, madam. Hari ni saya main awal. Hari ni jam saya tak buat perangai dah. Madam sayang saya dah. Penuh aku. Muka tu lagu ahli sihir duk macam serapah. Kalau muka hang lagu tu, lagu mana sikit masuk? Macam ni Julia, I nak beli baju untuk anak I. Tapi dia tak dapat nak datang. Tapi tak apa, I tengok staff you tu, badan dia lebih kurang saiz macam anak I. Pandang. Mengata aku lah tu. Apa kata kalau sekejap ni? Yang ni. Yang sesuai ni. Cantik. Macam ni? Boleh? Aminah? Aminah? Kejap. Salah apa pula aku kali ni? Ya, madam. Kejap. Aminah, awak try pakai baju ni boleh tak? Sebab hari ni anak datang tak dapat datang kat sini. Awak cuba. Tak boleh. Saya... Sakit pinggang pula.
sendiri. Tak betul ni. Nanti kalau saya pakai, Datin tak nampak rupa sebenar baju ni. Rugi! Jangan marut, Madam. Pergi dah pakai sekarang. Madam suruh je lah Zahidah pakai. Badan dia lagi cantik macam konggah. Awak jangan malukan saya, boleh tak? Ini customer saya tau. Saya ni kan, kalau tengok baju-baju nikah ni semua, tekak saya macam nak muntah. Lagu... Julia, apa ni? Saya minta tolong sikit je. Eh, tak apa. Kalau macam ni, saya pergi kedai. Eh, tak apa. Terima kasihlah. Kenapa dengan kamu ni? Buat terbiak ke apa? Saya suruh cuba baju je. Bukannya saya suruh buka baju. Susah! Saya tak tahu lagu mana nak buat kat madam bagi faham. Saya ni tak suka, tak boleh kalau ada kena-mengena dengan nikah-nikah ni. Kalau saya nak terangkan dekat madam lagu mana, kenapa saya jadi macam ni? Sampai berubah tak habis. Dengar sini, saya tak nak dengar sejarah purba awak. Kedua, kalau awak anti sangat dengan nikah-nikah ni, saya pun anti tau dengan awak. Mulai hari ni, tak payah lagi awak himat kat sini. You are fired. Ramos! Madam, tolonglah madam. Jangan buat saya lagu ni, madam. Madam! Shh. Just leave. Mal, lah ni masalah menara metropolitan kat London tu begitu teruk ni. Aku kena pergi sana, kena settlekan semua. Hang tolong cover aku kat sini. Boleh, tak ada masalah. Bak tu hang yang duk risau lah. Okey. Ni. Masuk dalam dulu ni. Bertimbun kerja aku nak buat. Ya. Okey, happy dulu. Wah! Au! Hey! Wei! Tahu tidak minta maaf ke? Hey! Nasib baiklah saya ni dibesarkan dengan budi pekerti peramah semua. Tahu tak? Dah lah masuk rumah orang. Lepas tu tak reti nak hormat tuan rumah. Mentang-mentanglah hang kerja sini. Hang nak belagak? Ha? Hang ingat syarikat ni Tok Wan hang punya ke? Weh, sabar. Kalau Mami jumpa perempuan macam ni, memang tak bagi kami menikah dengan hang ni. Oh, tak nikah lagi. Siapa cakap tak nikah ke? Memang padan orang macam ni. Nak nikah. Tak siapa nak. Tapi mana? Pergi mana tu? Kat sini punya. Satu alam duk ligan, cik. Sampai aksiden dengan orang gila mana tadi tu. Ish. Hang buat apa dekat sini ni? Ni pasal apa ni? Hang sakit ke? Ha? Hang tak kerja ke hari ni? Tadi waktu acik keluar pagi-pagi tadi, rasanya hang dah lama dah pergi kerja kan? Memanglah. Nak buat main ni. Memang sakit. Sakit hati. Apa hari ni memang hari orang sakitkan hati Amin ke? Pasal apa pula? Yang hamai serbu dekat tempat kerja acik ni pasal apa? Tadi soalan acik tadi. Hang tak jawab lagi, hang kerja tak hari ni? Hari ni tak kerja. Esok lusa tulat. Sampai bila tak kerja? Hai? Kenapa pula? Nak berhenti kerja lah cik. Majikan Amin tu lah. Suruh pakai baju pengantin. Cik faham kan? Oi, Cik Aminah, lah ni bukannya senang nak dapat kerja. Dah elok-elok hang bergaji, hang nak buat pasal. Hang ingat senang ke lah ni nak cari kerja? Saat lagi hang nak makan pun tak ada tau. Hang nak kerja kat mana lagi? Silap-silap hari bulan yang sewa hang tu, bahagian hang tu, aku pula yang kena bayar. Bebel pula. Acik, Amin main sini. Nak luah perasaan.
Dengarlah sikit rintihan hati ini, pinjamkan sebelah telinga tu pun jadilah. Ha. Acik ada satu idea. Apa kata kalau Amin ganti tempat acik ni? Sebulan aja. Acik ada hal lah nak balik kampung. Nak selesaikan masalah. Boleh tak? Setuju tak? Amin? Jadi tukang cuci? Bolehlah. Mami? Mami ingat lagi tak? Mula-mula cik nak daftar Imran Holding dulu. Mami habak apa? Mami habak, Mami akan sokong cik sampai berjaya. Cik ingat lagi. Lah ni pula, Mami patut bangga sebab Mami mengandungkan, melahirkan anak yang dah ada perniagaan sendiri. Lagi patut bangga sebab Cik sekarang ni, no, Imran Holding sekarang ni dah sampai ke peringkat antarabangsa. Kalau Cik jadi Mami, memang Cik memang bangga sangat. Panjang muka dia hari ni, no? Dahsyat. No? Berapa paragraf bagi tu? Mesti ada sebab ke? Bawa main makan tang ni, lepas tu cerita panjang-panjang. Cuma cerita terang-terang, terus terang, habak. Mami boleh terima lah apa saja Mami biasa dah benda-benda lagu ni. Cerita je lah. Tak, Mami. Sebenarnya Cik kena... Cik kena pergi London 30 hari. Hah? 30 hari? Ya Allah, 3 jam pergi kerja saja balik. Pun rindu sangat. Bila dengar tayar kereta sampai pun, tak rasa nak peluk cepat-cepat. Ini kan 30 hari lama sangat tadi. Tak boleh bagi pendek ke waktu? Ya, Cik faham. Mami tak mau dengar. Mami tak mau dengar lain. Mami tak mau dengar. Mami, jangan kalut macam ni. Cik terpaksa pergi. Cik faham. Cik pun rindu Mami juga. Tapi dia macam mana ni atas urusan kerja. Cik kena pergi. Kalau Mami sakit, Mami masuk hospital, doktor tulis demam sebab rindu anak dia pergi London. Lagu mana? Oh, ya, kau macam tu. Tak apalah. Mami fahamlah kenapa masa kerja kan. Tapi bila? Lusa. Ha! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Patutlah dengar macam ada orang tadi. Ni. Taklah kami main sini sebab tertinggal barang. Mami, lupa nak kenal. Ni Mami kami. Mami, ini nama Cik Mila. Inilah the best worker dekat company ni. Apa abang? Abang baik. Alhamdulillah. Ish, Cik Imran ni jangan duduk puji lagu tu. Malu saya. Ngalahkan saya ni pangkat eksekutif. Padahal kulikatif saja puan. Ini tak suka ni pasal Mak Cik Mila ni. Suka sangat rendah diri. Ni, awak boleh lambat ni? Duk kemas barang. Ni dah terlanjur jumpa dengan Cik Imran ni. Nak abak mailah. Mulai minggu depan, saya dah mula cuti sebulan. Tapi jangan duk risaulah. Ada pengganti dah. Cuma Puan Suzy ajalah. Dia risau, takut dia katakan masa saya tak ada nanti keadaan tak terurus. Tu yang dia nak buat temu duga tu. Nak bila tu nak buat? Minggu depan lah, hari Senin, dia kata, pukul 8 pagi. Nak cari seorang lagi. Mami, betul tak? Dah abak lah, Makcik Milah ni memang rajin tu sampai Puan Suzy tu. Pening kepala ni bila nak pergi cuti. InsyaAllah, semuanya akan berjalan lancar. Lagipun, yang duk ganti tu pun bukan orang lain dah macam anak sendiri dah. Baiklah Puan. Cik Imran, minta diri dulu. Baik. Terima kasih banyak. Baik. Lepas tu nak turun balik. Terima kasih. Assalamualaikum. Puan. Puan kena bagi kerja ni kat saya, Puan. Pasal saya ni, anak ramai. Empat orang sekolah, halus-halus tu duduk isap susu lagi, Puan. Saya naik bas 3 kali, Mai. Jauh. Kau tak dapat kerja ni, Naya, Puan. Bagi kat saya, Nah. Saya janji, Puan. Kalau saya kerja,
Kalau saya buat kerja tak bagus, puan potong gaji saya pun tak apa. Saya tak marah. Pandai ni berlakon. Teruja lain-lain tu kori. Tak sampai sejam aku duduk tangi. Boleh dapat nampak punya segok. Siapa Teddy tak nampak dia? Apa ni buta ke apa Teddy ni? Assalamualaikum, anak. Ni makcik nak lap ni meja anak. Bos sekarang kena datang makcik. Makcik nampak tak kerja saya banyak ni? Bos sekaranglah makcik nak tergegeh datang buat kerja. Tak, nak bagi tahu. Hari ni hari pertama makcik kerja sini. Makcik, makcik hari pertama kerja ke? Makcik dah nak kena berhenti kerja ke? Bukan masalah saya. Makcik, nampak tak saya banyak kerja ni? Dah, saya bagi makcik 5 minit je. 5 minit je makcik. Makcik kemaslah semua eh. Tambah 2 minit lagi boleh. Saja nak sembang. Anak tahu. Makcik duk tengok daripada tadi. Anak ni segok semualah. Cantiklah anak ni. Rambut elok, kemas. Sanggui elok, mata bulat, hidung mancung. Putih gebu lagu ni kan kak? Kalau siapa-siapa ambil buat menantu, isteri mereka lah, kak anak mereka memanglah bertuah sungguh kan, abang? Makcik, makcik tahu tak? Makcik bukan orang pertama tau yang cakap saya macam tu. Dia orang macam saya ni makcik. Tak payahlah duduk office macam ni makcik. Menghadap ni, buat kerja banyak-banyak, buat apa makcik? Orang macam saya ni makcik, patutnya duduk rumah, biang kaki je. Tunggu je lah orang datang masuk minang. Ori besarlah mak pok hang. Pasal apa tau? Depa dah hantar bagi-bagi belajar tinggi-tinggi, patut nak goyang kaki. Awak tak mau kerja bagi duit kat depa. Kesianlah kat depa. Makcik, makcik nampak tak muka saya ni makcik? Makcik nampak tak muka saya ni? Makcik, muka cantik macam saya ni makcik. Tak payahlah duduk office macam ni makcik. Orang cantik macam saya ni makcik, duduk rumah je lagi senang makcik. Tunggu jelah laki kaya, laki berduit, handsome masuk minang. Lepas sudah kahwin makcik, duduk rumah besar, rumah banglo makcik. Lepas tu banyak kereta, swimming pool, orang gaji kiri kanan makcik. Tak payah duduk office macam ni makcik, tak payah. Selamat maju jaya lah anak Anna. Takziahlah kat mak pak hang. Apa makcik? Cakap tak nak bisik-bisik boleh tak? Siapa je yang nak dengar? Lagi satu ya makcik. Saya rasa makcik tak payahlah nak beranak-anak dengan saya. Bila masa pula makcik jadi mak mertua saya? Lainlah kalau makcik ni mak kepada cik Man tu, cik Man. Tapi bukan macam tu kan sekarang. So, makcik saya rasa kalau makcik nak kerja lama lah kat sini kan, saya ada satu tips untuk makcik. Kalau makcik nak tahan lah kerja kat sini, tolong pakai minyak wangi, ya? Apa lagi? Dah lah. Parpunya udak. Dia boleh kata kita busuk. Oh, dia tu yang busuk, busuk hati. Teringin pula tu nak kat Teddy kita. Ish. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Amin. Dah baru kat sini. Mak Oja. Mak Oja pun baru kerja hari ni juga. Nampak macam perempuan. Awak kena panggil macam nama jantan. Nama sebenar Aminah. Kisah lagi orang panggil Amin. Loh, nama Aminah tu kan nama mulia. Nama ibu baginda Rasulullah. Mak Ojah panggil Aminah lah. Nah. Orang tua ni baru jumpa dah macam-macam. Apa? Mak Ojah? Makan dah? Tak rasa lah. Tak lapar pun. Awak lapar kan? Biskut dah. Makan. Biskut? Mana cukup je lah. Gigi je. Nasi lemak, mi goreng ke apa? Tak ada? Oh, nak buah celah mana pula? Oh, buah celah rambut? Dah telinga?
Tak apa. Kalau nak makan sendiri, pergi cari ya. Tak apa, tak apa. Besok sebelum saya mai kerja, saya belikan nasi lemak kerang untuk Mak Ujah satu, saya satu. Hah? Tak payah dah lah makan biskut-biskut ni. Bolehlah kalau ada rezeki, alhamdulillah. Tak apalah, jangan sambung je masak. Mak Ujah. Bilik ayam tu belum cuci. Mak Ujah cuci tau. Bersihlah apa-apa. Saya nak pi tidur sat. 10 minit je. Tapi Mak Ujah jangan habak kat orang lain tau. Tau. Lagi tak dapat pula nasi lemak kerang esok. Rasuah ke apa? Dah eh. Woi, penat sungguhlah jadi tukang cuci ni. Masa nak patah pinggang semua. Lah, kerja apa pun lagu itulah. Ada kepentingan masing-masing. Kerja ada pangkat ke, tak ada pangkat ke. Semua ni kena ada, kita ada hormat. Depa ni bukan reti. Sama macam hampa dengan cleaner macam hampa ni kurang penting. Kalau hampa tak ada bangunan ni, sahai kotor. Lepas tu satu Melayu pun berlengah semua. Kena ada. Barulah kita kata hang baru tahu. Betul tak aku tu? Tak payah dah hampa sangatlah Mak Ujah. Lah Mak Ujah, Mak Ujah kena tahu tak. Mak Ujah ni salah seorang daripada kami. Daripada kami tukang cuci tau. Tak elok ah perempuan lagu tu tau. Ada muak ni nyamuk masuk boya sekali masuk main dalam tu tau. Baru tau. Apa nganga-nganga macam tu perempuan. Oi apa? Kau marah aku ke? Macam tak apa-apa. Minta maaflah makcik. Saya ni ha badan kat sini kotak nak pergi tempat lain. Makcik ni ke yang terlemukkan saya punya air tumpai tu? Allah makcik, terima kasih banyaklah makcik. Saya kena pergi dulu ni. Saya balik dulu lah makcik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik, nampak? Tu perempuan. Minta maaf makcik. Pergi dulu nak. Kalau langgar sikit pun minta maaf. Tak ada lah main duk. Menipu. Pesak lagu tu kat saat ni. Buruk sangat tu. Menipu ada je. Ada. Mak Ujah nampak. Mak Ujah nak balik ni apa ni? Nak kait. Teksi. Tu kah? Teksi. Gaji tak seberapa. Hati besar nak naik teksi ni. Mak Ujah. Nanti kalau poket tu dah kering, jangan nak duk suruh saya bawa makanan untuk Mak Ujah nah. Ha? Hey. Salam ni kau apa kah? Muat. Mak Ujah. Ha. Seperti yang dijanjikan. Nasi lemak kerang satu untuk Mak Ujah. Satu untuk saya. Tapi saya punya special lah. Terang lebih. Loh, dia boleh buat terang tu. Mak Ujah langsung tak fikir lagu ni dah. Ingatkan main-main je kemarin. Mana boleh lagu tu? Dulu kan, Puan Khatijah selalu pesan. Kalau kita berjanji dengan orang, tak baik mungkir. Dosa. Sampailah ni saya simpan pesanan dia. Puan Khatijah tu siapa? Puan Khatijah tu dulu ni penyelia kat rumah anak yatim Cahaya Kasih. Tempat saya membesar. Mak Ujah tahu tak? Dulu kan, kami semua duduk tunggu je. Kalau ada majlis, baru dapat makanan istimewa. Tak apalah. Ada orang sudi nak jaga kita. Bagi kita makan minum. Tempat teduh. Jadilah. Aduh. Sedap-sedapnya tangan ni. Tangan ni memang bagus lah. Dahsyat tu. Ni cuba turun kat tengkuk sikit. Betul. Pipi bau sikit. Lepas tu pipi belakang sikit. Amboi. Ha? Ni dah macam nasi lemak kerang tak sampai sotong dah ni. Mak Ujah. Mari aku buat apa? Mereka minta saya siapkan ayam untuk mesyuarat. Mak Ujah! Fulamak! Mak Ujah! Beli kat pasar karak mana? Nampak original sungguh dah. Habak mainlah kat saya. Saya betul ingin juga nak pakai. Tak apa. Saya siap untuk kerja dulu. Tak pergi kita sambung cerita. Yang penting nampak original. Teddy. Sian anak Mami kerja penat-penat. Bagi hadiah kat Mami.
Dia kata beli kat pasar karat. Jadi apa sabar nanti dia nak? Orang kata apa pun tak apa kan? Okay, miss you too. Love you. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari tu. Olah. Langgar. Olah makcik je tak perasan makcik. Minta maaflah makcik. Makcik pun saja tadi lalu-lalu terdengar. Duk, I love you tu. I miss you. Sajalah. Dahsyat tu lah ni. Orang lah ni kan, perempuan lah ni. Mereka kalau dah dapat boyfriend, dapat markah. I love you. Oh, dekat lidah kan, tergantung lah. Eh, makcik mana ada? Mana saya ada markah, makcik? Saya duk busy kerja semua ni. Mana ada masa cari boyfriend, makcik? Pasal apa tak ada masa? Duk kerja lagu ni semua. Duk mengadap kertas, mengadap meja, mengadap pen semua ni. Mereka ni bukan boleh cium kita. Lepas tu yang I love you tu kata kat siapa? Sembang dengan siapa tadi? Olah makcik, tu tadi saya cakap dengan mama saya. Dah setahun tak jumpa. Rindulah makcik. No hang. Tahun? Dia duduk mana? Lagu ni makcik, mama saya duduk kat Kanada. Mama dengan papa saya dah lama cerai. Jadi papa lah yang besarkan saya kat sini. Tapi makcik, papa saya dah meninggal dunia. Saya ingatlah makcik, saya nak pergi tinggal dengan mama saya lah kat Kanada. Kanada? Jauh sangat kau? Berapa jauh? Berapa lama kalau nak pergi sana? Dalam berapa jam? Tak tahulah makcik. Saya rasa dalam 16 jam tu. 16 jam? Jauh tu no? Kalaulah, katalah makcik buat kenduri kan. Kenduri kahwin besar namanya. Orang dah makan kenduri, lepas tu basuh pinggan mangkuk, lipat semua kain cadar, kain sepera semua, terap semua periuk-periuk. Anak tak sampai lagi tu. Lama tu. Katalah kan, contohlah kata anak ni dapat jodoh lah, nak kahwin. Lagu mana nak bawa suami pergi sampai Kanada sana kau? Eh, mestilah makcik. Kalau saya ada keluarga, saya bawa mereka semua pergi sana makcik. Eh, tapi makcik, sekarang ni makcik saya malas nak fikir pasal kahwin. Semua seraputlah kepala saya ni makcik. Tapi makcik, kalau saya pergi sana, saya carilah markah mata biru makcik. Oh, markah sana. Lagi baik pergi sana, terus cari sana, nikah sana. Jangan duduk sekalut-kalut kat sini. Tinggal, jangan duduk kacau sini. Pasal benda-benda tu tak patut duduk buat tau. Ada pula nak pergi heret anak orang pergi sana. Patutkah? Itu benda tu tak patut. Bayangkan kita dah pisahkan mak dengan anak. Tengok lagu mana mak dia teriak seakan anak dia kena heret pergi Kanada. Patut tak patut? Benda tak patut jangan duduk buat. Ingat tu sampai bila-bila ni. Sian kat Teddy. Tak maaflah Teddy. Mami duk ingat kot senang aja kan. Hari-hari marah kat Teddy. Kau kahwin. Rupanya bukan senang nak cari bini kat Teddy ni. Baguslah hang tak balik. Buat semak mata aku je. Ha? Hampirlah pergi duduk London sampai berakak kat sana. Wah, hati aku. Pagi-pagi lah. Marah kat siapa Aminah? Siapa lagi ni? Pak Belang ni. Eh, sakit pula. Tak ada lah. Makcik Mila pesan. Bilik ni tak payah bersihkan sebulan. Tuan dia pergi London. Awak hang tak suka kat dia? Tak pernah jumpa ke? Ha, bagus. Tak payah jumpa, tak payah kenal pun tak apa. Silap-silap hari bulan, Mak Oja pun dia marah. Dia ni cengih satu macam lah. Lagu Pak Belang rimau. Meluat aku tengok. Oi, tu dia kata kat orang. Oh, sakat tu. Oi, hukum orang macam dia tu hakim. Betul lah, dia ni sombong. Sombong sangat. Saya pernah terlanggar dia sikit tau. Sikit je. Dia punya marah macam saya langgar kereta dia. Tak ada adab. Hang pernah jumpa mak dia ke? Hang tahu tak macam mana mak dia ajak dia? Tertip dia lendit tau. Jalan depan orang tunduk. Cakap lembut. Masa bila dia buat orang apa tu? Mana pita hari tu? Kok dia penat ke? Banyak kerja ke? Taklah.
saya ni kan tak berapa suka dengan laki-laki. Tapi dengan adanya manusia, laki-laki lagu dia tu buat saya anti, benci, menyampah, meluat dengan lelaki. Weh. Amak tu teh. Ham mengaku betul-betul. Ham mengaku aku ni. Ham tak suka lelaki. Weh. Mauja, tak semestinya saya cakap lagu ni, saya suka kamu sejenis. Mauja ni pun. Sayang kamu, jangan sakiti aku. Cuti. Bosan nak Mokja ada rumah. Jom pergi mana-mana. Di mana? Dah. Lek tu. Hari Minggu baru nak pergi jalan ni. Kalau orang lain kan. Hari mula kerja hari Senin tu. Ui. Lutut dah ketak lah. Dagu pun siap ketak lah. Nak tunggu hari Jumaat. Dan nak pergi dating kan semua siap. Eh, hari tu ada Aminah cerita kat Mak Mokja pasal anti lelaki ya. Mokja nak tahulah, cerita sikit. Biar. Cerita pun sakit hati je lah. Dulu, saya ni adalah berkawan dengan seorang ni. Kami bercinta bulan, bintang. Macam tu, cerita Leila Manja. Laila Majnun. Salah. Saya ni sayang sangat kat dia. Punya berangan nak ada keluarga. Punya gatai nak tahu tak saya sampai dah letak nama anak. Nak panggil Umi, Baba. Mak Oja baru nak kata ang gatai. Tapi dah mengaku sendiri, kira safe lah. Masa tu kan Mak Oja? Kalaulah saya ada peluang, saya nak tibai kepala dia baru dia ada akai. Dia nak tahu tak apa yang saya tahu? Oh, dia lelaki orang? Oh, masa tu hati saya ni dah tak tahu dah. Dah remuk dah. Dah letak simen, batu. Tak boleh sembuh dah. Sejak tu lah saya ni dah tak ada hati dah kat lelaki. Itulah, Mak Ujah nampak tak? Ang ni macam ni lah. Macam gangster pulau tikui. Tengok orang lah, buka kepak, sakan lah. Kali kena kempak, curit lah. Kaku, kayu. Mak Ujah. Loh, saya buat ke? Saya pukul tadi ke? Mak Ujah. Manggit. Allah, manggit. Kita nak ke sana. Aduh. Pelan-pelan. Mak Ujah, sorry. Sakit tak mana? Sini. Aduh, sakit dah. Alah, itulah Mak Uja. Duk kata saya gangster lah. Apa kan kaki dah kena. Ni sakit lagu ni orang mengandung yang dapat ni. Dia macam tengah-tengah tidur. Tengah tidur malam. Dia terpacak bangkit macam ni. Aduh, dia dipanggil tarik mengkarung ni. Mak Uja, pengalaman dapat sakit ni sekali. Sekali lah mengandung. Itulah dapat juga lah seorang. Alhamdulillah. Laki ke perempuan? Laki lah. Cucu ada dah? Takat cucu. Nantu pun tak ada. InsyaAllah satu hari tu dapatlah menantu yang baik. Saya tengok kan, Mak Uja ni nanti mesti jadi mak mertua yang baik. Nenek yang penyayang. Betul lah ahli keluarga Mak Uja nanti. Entah tak? Orang tua-tua kan selalu kata. Kalau tuk-tuk ni orang tua nenek-nenek ni kan. Dia kalau dapat cucu kan. Dia punya manja kat cucu tu. Lebih daripada anak dia. Tapi kalau menantu dia, tengoklah takat-takat je lah. Tapi tak lah. Mak Ujah anak abang. Mak Ujah dengan anak Mak Ujah rapat. Sayang dia. Masa dia kecil, Mak Ujah boleh angkat dia lagu ni. Dukung dia kan. Bila dukung dia letak macam ni. Jalan catwalk. Lenggang.
jaga elok-elok. Berhati-hati. Takut tertomoh. Kita berpulai balik. Jalan balik. Buka. Pergi balik. Lalu kat ruang tamu. Nak pergi dapur ambil susu. Jalan elok-elok. Sampai kat dapur nak ambil susu. Pusing. Pus. Cakap punya semangat pasal anak teruna. Kaki sudah elok lah. Oh, Perli lah ni. Tak aci lah aku tu. Macam dah payah. Naga juga. Dah berapa hari dah duduk tang ni. Tak dapat pun lagi kunci untuk daddy. Payah sangat ke? Lalu semua tak berjenis. Mami ni cerewet ke? Cerewet sangat ke mami ni tadi? Ya Allah. Ya Allah, Allah dah makbulkan doa aku. Anak, anak, anak. Nak, nak, nak. Ni, jatuh. Dia tolong tu. Terima kasihlah kalau mak cik tak jumpa ni, tak tahu nak bagi macam mana duit kat mak saya. Dah. Tadi mak cik duk tang tu duk perhati. Tengok anak lalu elok sangat, segak, lendit ya, duk lenggang kan. Tu yang perasan duit jatuh tu. Mak cik ni apa, segak pun lagu ni. Leso je. Ni nak terima kasih lah mak cik sebab jumpa. Kalau mak cik tak jumpa, kalau jumpa orang lain tak tahu lah. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh ambil. Ah, orang ni kalau jatuh kau jumpa tak mana, orang kena bagi balik. Kalau makan haram. Sungguhlah, tu kita. Kalau dalam dunia ni semua macam kita. Aman dunia. Ni saat lagu ni lah nah. Untuk mak cik belanja. Tak mau. Mak cik tadi pun buat kerja tak ikhlas juga. Lah, sungguhlah saya pun ikhlas ni. Mak cik kata ikhlas. Kalau nak bagi juga tu cincin yang merlit tu, boleh ya? Mak cik ni sungguh ni, ni ikhlas. Tu cincin kahwin, cincin nikah. Menikah mak cik kata. Doa. Saya rasa kalau saya yang sarung cincin ni untuk kahwin, kiamat dunia ni. Ha? Kiamat? Awak teruk sementara tu. Alah, sungguhlah mak cik. Oi, kiamat ni masa nak cerita bagi mak cik tahu ni umur saya ni dah berapa dah. Mak saya 4 kali tukar lelaki. Tukar? Nak cerita bagi kalau dia sedih ke apa ke, saya lah duk pujuk dia, saya lah duk bagi semangat kat dia. Sebab tu kalau bab-bab lelaki ni tak mau. Serik dah, kesian. Kat dia tengok dia lagu tu kan. Saya kerja pikat masa nak bela mak tu je. Dah lambat dah ni. Terima kasih lah sebab tolong. Kalau tak jumpa mak cik tak tahu lah hilang lagu tu je duit ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau aku promote anak aku kat dia, dia mau ke? Cara lagu ni pun dia tak mau eh. Takkan dia mau eh. Dia duduk tang ni. Kita ni duduk berlilau cari pusing atas bawah semua dia. Bagus tak habak duduk tang ni noh. Puan. Bukan ke puan ni mak pada Cik Imran? Awak ada tang ni. Siapa Cik Imran? Ya Rabbi, sampai macam tu sekali Mak Uja. Sayang betul Mak Uja kat dia kan. Beruntung sungguhlah dia. Mak Uja. Dah jumpa dah calon menantu. Ni nak abang Mak Uja. Kat pejabat ni, ramai sangat perempuan cantik. Tapi itulah Mak Uja silap. Mak Uja tak abang kat saya. Kalau tak, boleh saya jadi assistant spy Mak Uja. Seronok kan sekolah dia orang. Alhamdulillah lah. Mak Uja dah dapat dah calon menantu Mak Uja. Ya ke? Jom. Jomlah. Di mana? Di mana? Cari calon menantu. Tak payahlah. Ni, dia dah datang ni. Mak Uja dah perhati dia ni. Kita dua je datang ni. Mak Uja. Mak Uja. Takkan saya kot.
Han tahu tak? Han ni kan ada ciri-ciri seorang wanita yang boleh jadi tulang rusuk seorang lelaki. Mak Ojo! Sat-sat-sat cik kamera. Sat. Ah, Mak Ojo nak perkenalkan saya kan? Macam program TV tu. Tak payahlah Mak Ojo. Director, pelakon-pelakon semua keluar, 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 keluar. Saya mengaku kalah. Saya dah terkenal. Tak payahlah. Aminah! Boleh tak? Sekali. Buka hati yang. Buka telinga. Boleh terima tak? Boleh dengar baik-baik tak? Ni kerja gila ni. Kerja gila ni yang aku buat ni. Aku sanggup. Aku sanggup jadi tukang cuci. Sebab aku nak cari calon Siti Khadijah untuk anak aku. Anak aku seorang tu yang aku sayang sangat. Aku sayang sangat ke dia. Aku sanggup menghabis apa-apa tak apa. Sebab aku nak bagi dia yang terbaik. Hari ni Mak Oja nak tengok baju hang. Mak Oja nak tukar imej hang elok balik. Sebab Mak Oja nak Aminah, bukan Aminah. Elah, nak tukar imej bagai. Ni ya ni. Ni malas ni. Tempat lagi tak kalau saya tarik diri. Jangan nak mengada nah. Jangan nak mengada. Oh, boy, bagusnya kaki pacak sampai ke dinding tu. Nak jadi apa? Tuan Puteri Pucuk Kelompang. Bagi. Mari tolong. Ini baju apa ni? Satu dulu. Jawab dulu baju ni. Baju apa ni besar-besar ni? Zaman batu mana orang pakai lagu ni? Ini bukan tak seorang masuk. 13 orang boleh masuk dalam badan ni. Cantik apa? Hah? Cantik? Cantik lagu mana? Eh, mana dia lain tak ada lah? Eh, ni. Ni je. Kenapa? Oh, ada kain. Loh, ada seorang pasang. Banyaknya. Ini katun lah, Aminah. Adakah baju elok semua bungkus sembunyi? Hak ni, dia buat pakai apa? Wah, tak elok orang sana. Eh, hak ni dulu punya. Hari ni, Mak Ojo nak Aminah jadi hak dulu punya. Sini. Elok lah. Tengok. Rambut dah elok. Baju elok. Pipi dah elok. Allah. Allah kurniakan kan. Elok sangatlah Aminah. Kenapa pun orang tak terima kasih kat dia kan? Bila bagi yang cantik lagu ni. Semua dah A lah. Satu je lagi. Cara cakap. Dah lah pakai baju ketat. Lah ni. Ujian cakap pula. Eh, ni kalau nak pi ambil ujian jadi pramugari lah kan. Ni tak seksa lagu ni eh. Siapa suruh hang jadi pramugari? Mak Oja nak suruh hang jadi diri sendiri. Elok punya tau. Contoh lagu ni. Lah ni cara nak dengar Ovid. Ini umpama Teddy duduk tang ni. Teddy balik. Dia mai cakap. Aminah. You tolong Zat ambil air segelas kat ai. Gelilah. Ayu, saya ni seumur hidup tak pernah tau duk sebut ayu. Kalau dulu dengan boyfriend lama saya pun saya duk sebut aku hang je. Ni, Cik. Mak Oja nak beritahu. Kalau orang dah suka, dia mula-mula dia cakap I, you. Lepas tu dia mula jatuh cinta. Nanti dia kata apa? Honey, darling. Ha, lagu tu lah.
Itu cara orang kaya cinta kot. Kalau saya ada buat lagu tu, orang kata buang terbiat. Kalau lagu tu, tak payah pakailah IU tu. Lah ni senang saja. Tukar. Pakai. Ni, Syekh. Woi, mai tahu ni tak? Aku nak mertun kepala hang. Bagi sedai. Okey, lagu tu. Ni, apa salahnya saya jadi diri sendiri ni? Berdosa ke? Eh, kalau esok lusa Cik Imran tu suka kat saya, sekurang-kurangnya dia suka, dia terima diri Aminah seadanya. Tak apa. Janji, dah tukar macam ni pun, dah. Kira okey dah. Tapi tang kepala lutut tu buat turunlah bawah. Assalamualaikum, Teddy. Waalaikumsalam, Mami. How are you, Mami? Mau tak ceria? Esok nak tunggu dah anak Mami sampai kan? Allah, Mak. Rindu ni nak tengok muka anak Mami. Tu dah. Cik ni rindu ni dengan Mami ni. Ni nak pergi abang ni. First thing, memang cik rindu gila dengan Mami. Second, cik ni tak tahan dah dengan cuaca kat sini. Sejuk sangat cik rindu tu, cuaca kat Malaysia tu. Ni ketiga cik dah rindu sangat lah dekat masakan ni daripada air tangan Mami tu, please lah. Mami pun lagu tu jugaklah. Dah plan dah. Esok pagi lepas subuh kan Mami nak turun pergi market nak beli apa semua lok-lok. Teddy nak makan apa? Eh, tak payah susah-susah lah Mi. Apa susah sangat? Ingat lah rasa nak makan kurma kambing Mi. Cantik. Sama dengan otak Mami. Lagu ni kurma kambing capok dengan sambal hijau, sayur campur, bubuh sambal belacan yang kau atas. Boleh lagu tu. Mami stop it kecut ayat Leo dengar ni. By the way Mami, tomorrow cik ada surprise untuk Mami. Loh, kita ni kan isi sama sah. Mami pun ada satu surprise nak bagi dekat Teddy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rindu jambui dia. Minyak wangi dia. Mami rindu. Tangannya nak putih. Rindu nak makan sama, rindu nak berjalan sama, nak minum sama. Mami. Apa dia? Cik pun rindu Mami juga. Rindu cik ni terus terobat. Dengar Mami punya beletiak ni. Mami tahu tak Mami? Tak tahu, Mami tahu tak? Cik baru semenit je masuk rumah ni. Cik dah dengar beletak Mami. Tapi kali ni, bunyi beletak Mami ni lain sikit. Bunyi macam syair pun ada. Macam syadu je ke kat telinga ni. Tapi kat Mami ke? Ni berapa belas jam tak mandi ni? Daddy kata kat Mami ada surprise kat Mami. Boleh? Alah, ambil tangan. Bukan apa. Bukan Mami bukan saja buat muka lagu ni tau. Saja bukan tak suka. Tapi dah banyak sangat dah. Dah berlungguk, dah bertindan-tindan. Nak ganti saja lemari saja. Dah bukan beg tangan Mi. Surprise. Okey, surprise ni kalau Mami duk dengar ni. Memang Mami syukur, Mami syukur terus ni. Dia bukan suka, dia syukur tau Mami tak. Ha, memang sebab Mami dah lama duk sabar kan Mami nak benda ni kan. Tapi ini memang surprise lah. Memang kena teka lu. Kuih kapit. No. Lain? Ribin. No. Tabung. No. Last. Bendera. Tak. Apa dia? Apa bendera nak bagi kat Mi ni? Okey. Jawapannya. Mami tahu? Apa. Tak tahu dah. Teddy dah tahu kan? Teddy dah tahu kan pasal ni? Tahu dah kan? Benar-benar tahu pasal tu? Nama dia Mariam. Cik jumpa dia dalam flight. Kita sama-sama nak pergi London tu. So masa dekat London tu ada 2-3 kali kita duduk keluar sekali. Dia baik mek, cantik juga. Mami, awak macam ni reaction. Mami, cik duk expect reaction Mami macam Mami akan lompat lepas tu buat pucuk-pucuk dengan ni sama-sama kita ni. Awak macam ni bukan Mami duk selama ni duk desak cik untuk cari jodoh lah apa ni. Awak macam ni Mami, jomlah. Come on, let's dance. Dah. Mami duk fikir. Tadi baru kenal dia kan? Dia nak menikah dengan Teddy kah?
Mami tak risau ni. Cik akan lupakan Mami. Mami, Cik memang tak akan lupa yang syurga tu bawah tapak kaki Mami. Mak Oja duk cakap aku ni cantik, cantik, cantik. Aku tengok biasa je. Yang siap cakap lagi, silap-silap hang boleh jadi pelakon. Jajah satu dunia cerita pasal aku. Wei, malu lah. Pelakon wanita terbaik jatuh kepada Aminah Hanim Hassan. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Esok kalau aku dah popular, aku kena guna nama lain. Tak boleh Aminah nak. Sedap tak sedap? Nama apa? Sekali. Pelakon wanita terbaik jatuh kepada Amy Hanim Hassan. Ha, tu dia. Syukurlah, syukur pada semua. Tak sangka saya menang malam ni. Ha, pada doa kalian semua, ibu bapa saya, terima kasih. Ibu apa? Kau aku mengipik ni. Aku daripada kecil. Tak ada mak. Tak ada pak. Apa pula aku anak yatim? Itu ialah kata Mak Uja. Aku sebatang kara. Pulang ke aku. Macam mana nak bina keluarga sendiri? Oh, Mak Uja. Mak Uja. Siapa dia tak ada telefon aku? Tu kita pergi makan nasi kandar boleh? Yalah, kami kan nak Mami memanglah. Boleh no? Okey, jumpa sat lagi. Bye. Amboi, sakan, sembang. Ui, dahsyat bah. Ya kata siapa tu? Kata siapa? Mariam. Berapa lama dah Mami duduk situ? Mami. Oh, tak nampak Mami lah. Oh, sembang dengan Mariam nampak Mami pun macam tiang lah. Tak, tak, tak. Kita duduk borak dengan Mariam. Sonok punya Mie bercinta ni. Tapi rasa macam jakun sikitlah, Cik. Patutlah Mami beraya suruh Cik cari girlfriend. Macam ni rasa dia macam, rasa macam nak ada 7 girlfriend macam ni. Sonok. Ambi, jangan lupa tau malam ni. Cik bawa Mariam datang dinner sama-sama dengan kita. Dinner? Hatasan ni nak pergi makan tengah hari tepat dia lagi. Malam pun nak makan lagi. Tu dia mengada-ngada lagu tu. Oh, Mami cuy-cuy dengar tadi. Tak baik tak tak? Apa? Mariam ya? Duduk sana, tak apa. Hari ni tadi, Mami masak yang biasa-biasa aja. Biasa apa ni? Nak buat kenduri apa ni, Mi? Banyak sangat lauk ni. Tak apa. Kalau masak biasa pun tak apa. Saya datang bukan nak makan. Nak jumpa saja, nak kenal-kenal dengan mak mertua saya. Betul. Duduk. Ya, boleh duduk. Duduk. Okay. Duduk sebelah Mami, no? Banyak juga cakap dalam kereta tak sangat. Nak makan? Nak, nak, Mak. Nasi, Mi. Tahu Mami, kalau masak, saya bagi tahu you memang nombor satu. Okey, dia masak apa memang tak pernah tak sedap. Tapi tak apa, auntie. Saya datang hari ini bukan nak makan. Nak kenal-kenal je dengan bakal mak mertua saya. Saja, tak apa tahu. Lani nak makan dah ke? Nak mula makanlah, nak tidur sat lagi lepas makan. Sayang, you kan tahu, I tak makan pakai tangan. Tolonglah mintakan air sudu dengan garpu. Mami, sudu garpu please. Tip!
Buat macam cor dengan garpu, Sat. Di mariah kari ni, dia tak kerti pula dah nak makan dengan tangan dia pakai camcor. Buat main. Mariam. Itulah. Memang macam tu. Aunty kadang-kadang kalau tengok muka lah aku ni, ingat macam aku cakap dengan orang putih. Tu, bagi. Terima kasih. Barulah boleh makan. Jom. Jangan campur. Jom. Ni Mariam ni asal daripada mana? Tak cakap macam bunyi lorak utara pun. Dah agak dah. Mesti nanti tanya pasal lorak saya, kan? Saya ni asal sini. Tapi kalau dekat rumah, saya lebih selalu biasa cakap English. Lebih orang putih daripada Melayu lah. Teddy. Yes. Hari ni Mami masak pedas sikit tau. Teddy boleh makan kan? Teddy? Teddy, Aunty? Tak pernah nak cerita kat I, tak pernah habak kat I. Aunty, Teddy. What a cute name. Sesuai Aunty dengan muka dia yang comel ni. Mami, kenapa Mami bocor rahsia kami? Mami, ni satu lagi. Memang pedas ni. Awak pedas sangat. Mami masak dengan kemarahan ke? Tak ada. Tak apa, Aunty. Biasa bagi. Betul, Aunty. Habak Aunty dia tak nak makan pedas. Thank you. Daddy, awak ni ayu ni. Okey. Dia kalau dengar suara saya yang dengar macam Doraemon tu, tak apa, okey. Gawat jadi lagu ni. Kalau pun duduk London, sampai paras tu dah beku, takkan otak pun jadi beku sekali kot. Takkan tak tahu Mami tak boleh terima perempuan lagu tu. Serabut, pening. Dah sewek tak tahu janggut. Assalamualaikum, Aminah. Assalamualaikum, Cik. Mak Oja ada tak? Mak Oja? Ha. Tak ada. Rumah ni ada orang pun kat tim. Nak jumpa kat tim ke? Kat tim? Alah kat tim tu? Salah. Tu. Mak Oja. Tapi sikit-sikit. Pagang ni makan orang ni. Oi, ya kau. Baik, no. Selalu tak jadi. Boleh masuk. Sampai dah. No. Angkat beg. Teddy. Tak apalah. Tak berat mana pun. Mami nak perkenal kan? Ni adik-beradik kita ni. Dia jauhlah. Sajalah Mami nak suruh duduk tang ni dulu. Sementara dia tak dapat rumah sewa. Payuh lah rumah kan. Ini bilik banyak kan. Cik tak tahu pun kita dah saudara jauh macam ni. Ini. Ya, Cik pun rajin juga teman Mami pergi kenduri tapi tak pernah jumpa Aminah ni. Tapi Cik macam pernah tengok Aminah ni. Betul tak? Aduh. Banyak apa lagu ni semua. Dia beradik kita lagu ni lah. Tajam, terpacak macam menara berkembang. Apa pasal tu? Teddy confused. Yalah kot. Cik pun kalau pergi kenduri bukannya duduk tengok orang. Sibuk tengok jam ni. Bila nak habis. Tapi tak apalah. Kami nak air jauh dulu. Bagus jugalah Aminah ni ada boleh teman Mami. Seronok kan? Sekali-sekala macam ni, makan kat luar. Ni Minah, tahu tak? Mami ni memang berat kalau nak makan kat luar. Degil. Bukan tak mau makan. Memanglah sedap makan kat luar. Tapi, nak abang lagi, kat rumah lagi lah bagus. Semua benda ada kita boleh masak sendiri. Macam hari ini. Teddy rugi. Teddy tak makan. Aminah masak asam pedas. Hai, sedap abang mai. Ya Allah, memang bagus. Rasa ni bila makan duduk rasa kat ujung jari tu rasa sedap sangat. Kan? Masa ini tu kata kat Mami kan? Kalau siapa nak jadi isteri Teddy kena pandai masak asam pedas. Dia pandai. Pandai sangat. Pandai Mina masak eh? Sekejap, Mina masak asam pedas pakai ikan apa? Ikan. Ikan tu. Sardin. Ikan sardin. Sarbat tadi buat juga kan? Ikan sarbat.
dia nak abang betul lepas masak ikan tu. Bab ikan tu dah habis dah. Ni bab minum pula. Sarbat pula. Ah ya, awaknya pasal sarbat ni. Bab sarbat dia kalau masak kan bukan main belai. Kalau kita pergi kenduri kan, dia pun buh tak kat segelas, tak tinggal tak habis kan. Kalau dia buat dengan sekolah habis satu jak semua habis. Sedap nak abang bagi. Ya Allah Teddy, dia buat special dia pergi supermarket. Dia pilih bahan-bahan masak sekali masak. Wih, bagus Mina ni. Tak tahu. Dah lah reti masak. Pandai jimat duit. Senang nanti nak uruskan apa perbelanjaan family bila dah ada family nanti. Bagus ya. Ni macam ayat sarbat tu. Mina macam rasa tak sama macam yang kita beli tu kan? Tak sama. Kan? Mm. Buat macam mana? Buat pakai tangan kau, ada letak lebih daripada pandan kau atau macam ada secret resipi tu. Yang nak main tahu dah. Oi, kena puji memang macam ni, no? Minum, minum. Tak saat ni, tadi abang macam mana? Aminah pandai menjaga perbelanjaan untuk keluarga. Memang, Mami memang setuju sangat. Sangat-sangat. Pasal dia memang serba-serbi bagus bab duit ni. Tapi itulah kan, tak ada marka lagi. Loh, cantik macam ni pun tak ada marka lagi, no? Loh, tak apalah. Sama macam saya lah awal-awal ni. Tapi ni Mami hari-hari popek pasal marga. Tu, pergi London tu. Baru ni pergi London baru balik ni. Seronok cerita ni. Pergi London kami jumpa marga. Nama dia Mariam. Tapi tak apa. Kadang-kadang benda kita cari ni, tak akan dapat pun. Sometimes lah. Mariam? Siapa dia Mariam? Awak ni? Dah, dia pergi. Kenapa ni? Ni gambar ni mahal. Mahal sangatlah, ya Allah. Ni gambar Teddy bang ni. Mak Oja punya ni. Tengok frame ni. Frame mahal. Kalau pecah, nampak ya. Biar pergi lah pecah. Daripada dalam ni yang pecah. Aminah, dengar sini. Mak Oja nak minta maaf banyak-banyak. Pasal Mak Oja tak habang yang Teddy dah ada perempuan lain. Pasal Mak Oja tak tahu. Masa kita jumpa dua kat opis tu kan. Masa tu dia tak ada siapa apa. Dia single lagi. Mana Mak Oja nak tahu yang perempuan dia jenguai kat London macam tu? Sampai hati Mak Oja buat saya lagu ni. Saya ni dah buang jauh-jauh tau kisah lama saya. Demi nak tolong Mak Oja. Mak Oja sikit pun tak ada nak fikir soal hati perasaan saya. Jangan cakap lagu tu Aminah. Mak Oja sedap, Mak Oja tahu. Aminah dah banyak dah berkorban nak tolong Mak Oja. Tapi nak buat lagu mana tak menjadi. Lagu ni lah Aminah. Kata Mak Oja cari jodoh. Lain-lain dekat Aminah. Ada calon da'i yang mereka masuk tu boleh. Nak jangan marah aku tu. Saya tak fahamlah Mak Oja ni. Mak Oja sendiri pun tak berkenan dengan dia. Ish, dia tu bukan layak pun jadi isteri. Kalau Mai ni macam pakai gam gajah setebadan ni. Nak bagi Teddy melekat dengan dia. Mana Mak Oja suka? Mak Oja, Cik Imran tu dah besar dah. Kita kena hormatlah pilihan dia. Soal hati perasaan ni tak boleh nak paksa-paksa. Ni, naluri tau ni hati ibu. Memang dah tahu rasa perempuan tu bukan layak jadi isteri. Tak layak pun duduk dalam rumah ni. Tak apa, sat je. Biar pilah. Lah ni Teddy duduk tengah mimpi. Seronok sangat kan. Sagi kita sedap pada mimpi ngeri tu. Dia tahulah dapat sekepai. Pulanglah. Mak Oja lagi kenal nak Mak Oja. Tapi satu je Mak Oja. Mak Oja kena ingat. Mak Oja tak boleh buat sampai Cik Imran tu tersepit. Nak ikut je apa Mak Oja cakap. Ini nama dia Mina. Dia anak menakan Mami.
dia tumpang set rumah ni sebab sementara nak dapat rumah sewa. Hai Mina, sedap nama you. Nama antik. Amina, meh, duduk sana. Ah, meh duduk belakang aja. Ani. Eh. Dengar cerita, laksa Andi ni sedap sangat. Sampai tak rugilah kalau tak pi dating dengan girlfriend. Jadi, saya teringin juga nak rasa. Lagu mana sedapnya laksa ni? Habang ni. I tell you what, eh. Mami saya punya laksa ni, kalau try sekali tu, tiap-tiap minggu duduk main ni nak suruh Mami buat ni. Kami kan? Kan? Buat laksa kan susah sangat. Senang ni. Kena rajin ni kan. Tapi tak tahulah. Ada orang, dia payah masuk dapur. Dengan garpu, dengan camca dia. Masa bila nak ramai belacan, bila ramai nak cabai. Kau rosak kuku kan, kan? Tak boleh kat dia. Alah, Ujah. Orang kuprat macam Mariam ni. Hari biasa mereka dah penat. Hari cuti ni lah mereka nak rehat. Alah masak simple-simple boleh kan? Umum puan, nampak dia. Apa Ujah lain? Kena masak dapur. Apa-apa pun, mengaji tinggi mana pun, kena pandai masuk dapur. Kalau Lala ni tak apalah, tak ada laki, tak ada anak, bolehlah buatlah simple-simple. Tapi besok, ada keluarga, siapa nak masak? Siapa nak buat semua? Takkan nak bangkit kot, sama matahari pacak dah. Lepas tu, subuh tang mana? Nak subuh apa? Subuh gajah lah, balun hari-hari. Tak. Ni, Mariam ni, dia daripada kecil ni, dah membesar ni. Pak dia pergi hantar dia pergi sekolah asrama tu. Jadi dia dah tak ada hal lah. Dia boleh berdikari semua ni. Jadi tak payah risau lah. Sebab nanti dia boleh belajar susun jadual dia bila dah berkeluarga. Nanti kan. Sedap sungguh lah laksa Mak Ujah ni. Kan Mariam kan? Tambah. Betul. Sedap sangat tau laksa aunty ni. Manis sangat. Sama lagu tuan yang buat laksa ni juga. Tambah-tambah kan, bila dia buka mulut dia tu, seketul ayat dia keluar. Memanglah lagi manis. Siang. Dia nak balik tu. Hai Mak Ujah, jangan marah kalau Cik nak bertanya. Kenapa Cik Imran belum naik pelamin? Ku ingin rasa nasi minyak anakmu. Lekaslah kahwin! Cik Mina, Mak Jo nak cakap kalau hang tak ada duit, Mek, jangan duk... Masuk. Hai Rana. Obat macam ni, terkejar-kejar macam ni, Mami suka. Tak sakit pula mata Mami. Tengah-tengah malam nak bising. Jadi? Buat dia buat macam tu kat Mak Ujah. Mak Ujah selalu doa untuk dia baik-baik. Buat cakap kau nak macam tu. Kecil hati. Mak Ujah, memang sedih ni. Cik Imran penat tu. Dia pun pergi kerja awal pagi tadi. Pejabat pun kita mana lah tahu masalah dia. Habis kerja, balik rumah, lepas tu keluar balik. Mana badan, otak semua tak penat. Orang lain pun kerja penat juga. Tak ada lah masuk-masuk mana nak cakap, nak cakap lagu tu. Macam nak telan kita. Tu satu satu layan sama perasaan tu. Minta maaf saya semalam tu, minta maaf sangat. Cik tak sengaja, cik tak sengaja. Cik tak tahu apa cik cakap semalam ni. Minta maaf sangat. Cik tak tahu kenapa cik cakap macam tu. Sebab lagi satu, cik 2-3 hari ni kepala cik serabut sangat. Mami tolonglah, minta maaf. Tak apa. Mami tak rasa apa pun. Mami sikit pun tak marah kat Teddy. Mami pun dah buat salah juga kat Teddy. Mami nak minta maaf. Kotlah Teddy rasa hati kan. Maaf nah. Tak ada lah. Apa pula Mami minta maaf ni? Cik tahu apa yang Mami buat selama ni untuk kebaikan cik. Yalah, mana
Acik buat bengkok, Mami duk main lorohkan balik, betulkan balik kan? Tapi cuma satu je, satu-satu je. Acik nak minta dengan Mami satu je. Minta tolong dengan Mami, Mami bagilah peluang dekat Mariam. Sebab apa? Sebab Acik tahu dia tu budak baik tau. Kan? Mami rasa dia baik tau. Tu. Mami pun nak minta satu je, satu je, satu je, satu je, satu je, nak tolong satu je. Mami nak minta tolong. Kok-koklah Teddy punya kawan-kawan duk cari bini, kan? Tolong kenen-kenen pula Kak Aminah. Mami tahu pasal dia budak baik, baik semua Mami tahu. Mami ini sajalah dapat anak seorang aja. Cuba ada dua, tiga orang. Mami dah bagi dah Aminah kat dia. Pasal Mami tahu dia baik, baik sangat. Merenggang dia jangan. Assalamualaikum. Awak yang pergi kerja hari ini? Salam. Tak, kami ada meeting pagi ni. Minah, kami nak minta maaf lah pasal semalam. Memang tak patut kami gasak macam tu. Ya, Minah kan tetamu kat rumah ni. Eh, tak apa, tak apa. Memang salah saya pun. Doktor riak sakan malam-malam buta. Apa, ingat pusat karaoke ke? Baru balik daripada market ke? Banyak beli tu ada kenduri ke nak buat ni? Dah eh. Saya nak belajar masak kurma kambing dengan Mak Oja. Yalah, tapi saya kena pergi market sendirilah beli barang-barang. Mak Oja malas nak ikut. Yalah. Yalah, bukan senang kan kita nak belajar masak dengan orang yang pandai masak. Sementara dia tengah elok nak ajak tu, ikut je lah. Mami tu memang suka menyekat orang. Alana, kami pergi dulu. Okey, baik. Sembang apa? Mai, mari. Dah dengar. Oh, what? Dah pergi. Sembang apa dengan dia tadi? Tak ada apalah. Saja. Dia minta maaf pasal semalam. Betul tak Mak Oja kata? Berapa kali duk cerita? Anak Mak Oja, Teddy ni memang hati mulia, hati baik. Bukan reti nak simpan dalam hati, nak marah orang. Jangan duk kata apa kat dia lagu tu. Jadi, Aminah kena buat yang sama. Jangan simpan dalam hati. Kalau hak semalam tu ke, kalau terjadi apa-apa, buang lah. Semua buang, korek-korek buang. Kat kuku pun jangan simpan, tak buang semua. Tahu? Saya tahulah. Tak simpan dalam hati pun lah. Saya tahulah Encik Imran tu serba-serbi, elok. Dia tahu kan? Minah pergi market dah bawa barang banyak. Lah, dah tu? Dah nampak ni sayang terjelan keluar ni. Takkan dia nampak saya balik jogging pula. Tu dia. Hak ni dah kira-kira dah bagus lah. Pasal dia suka perempuan yang pandai pergi market. Pasal dia tahu, oh, perempuan kalau pandai pergi market, mesti pandai masak. Bila pandai masak, dia pandai pilih benda apa dia nak beli. Orang yang memang hati-hati, yang selalu jaga bajet. Tu dia suka. Tak habislah Mak Uja ni. Dah kalau dia tak suka kat saya, dah malu ke mana, tak ada rezeki lah nak jadi menantu Puan Seroja Lailatul Qadri. Hai! Lah nak, sekali lagi panggil nama Mak Oja lagu tu, dia korek mulut. Panjang semua nama lagu tu. Apa? Jom. Kita masak. Hang cakap orang hang duk pakai selubung sini awak ni. Apa cerita? Saya nak turun bawah Minah ayah. Oh, habis solat tahajud tadi. Hang baru balik ah. Okey, habisin nanti Mami dengar. Mami bising ke? Hang lagi kena Mami hang tu. Hang fikir lah sendiri. Aduh, tira esok nak jawab periksa ni. Jawab periksa? Saya nak gelak sangat. Selamat menjawab. Dah, saya masuk bilik dulu. Habis. Tuh.
apalah bawah tu. Ada tuyul, ada pontianak, semua duduk tunggu. Ya, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Air saya tak boleh lah, sayang. Tunduk ramai Mayu. Oh, apa yang cuba sampaikan sekarang ni? Kalau you nak belakikan I, macam mana pusing macam mana pun you kena terima mami I dalam hidup you. Sayang, I terima mami you sayang. Serius. I terima mami you. Tapi tak naklah pula sampai I nak duduk sekali dengan mami you. Tu saja. Sebenarnya macam nilah. Kalau you rasa you tak boleh terima family mami I apa semua, sempat lagi you fikirkan untuk putus, nah? Sayang. Yes. Sayang. Sakit kan ni? Saya ada dengan Mak Oja ni. Kuat sikit nah. Sakit. Tak apa, tak apa. Saya urut sini. Mami! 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 Bismillahirrahmanirrahim. Mami ai muntah habis. No, habis badan you bau-bau muntah mami ai. Saya tak apa balik dah. Tak apa. Ya, you muntah mami. Ya, of course. Oh, hangat cepatlah hangat ni. Cepat-cepat hangat. Jangan. Mami tak boleh hangat ni. Kibah. Pergi elok sikit. Hangat. Eh, tak usah lagu tu. Sakitlah, Mak Hang. Oh, sejuklah. Seronok tengok Mak Oja ada selera makan balik. Kalau tak tu, 2-3 hari tak makan. Kuih, cengkung semua tak elok. Teruk ke? Walau sikit-sikit. Dia kan kalau kuih, bagus lah. Pinggang jadi pinggang renggau. Nanti dapat ratu pinggang renggau. Tu ke? Mak Oja. Mak Oja pun dah sihat. Dah elok. Saya ingat saya nak balik. Oh, Makcik Milah duk tanya bila nak balik, bila nak balik. Aminah. Mak Ujah tahu. Aminah. Ada kehidupan sendiri. Nak buat benda-benda semua sendiri. Mak Ujah minta maaf banyak-banyak. Mak Ujah dah cuba dah. Mak Ujah nak buat yang baik-baik. Mak Ujah dah ketiak dah. Nak buat lagu mana? Semua rancangan tu tak berjaya. Rugi masa, rugi tenaga. Dah. Tak usah nak fikirlah hal ni, Mak Ujah. Ha? Saya jadi macam ni pun semua sebab Mak Ujah. Saya jadi manusia yang lebih baik. Allah tu adil tau. Dia bagi kita rugi tang sini, dia bagi kita untung tang sana. Ha. Dah, tak usah ni. Teriak macam ni tak elok ni. Ha? Nak abang sikit kat Mak Ujah ni. Apa dia? Hamzah mana pula dah? Tu bekas boyfriend saya dulu tu. Dia telefon. Dia nak apa? Nak jumpa. Dia kata Teddy. Ya. Balik awal. Mai. Ni awet ni.
Tak apalah. Mak Jal, ya? Okey ke? No, okay. Dia duduk picit kepala tangan ni. Eh, kuih Melayu. Ha, minum. Mami, ambil ayam Mami dulu. Tak pergi Mami ketukar. Cik Imran. Ni, saya hari ni last tau duduk sini. Lepas ni saya nak balik dah. Terima kasih sangat-sangat bagi saya tumpang rumah. Ya, Kak. Kalau macam tu saya pun nak ucap terima kasih juga. Sebab sudi jaga mami saya, teman dia, seronok dia bila Minah ada kat rumah ni. Dan sebab tu saya ada cendera hati untuk awak. Eh, tak payahlah. Saya ikhlas buat semua ni. Saya pun ikhlas nak ambil. Tak apa. Ambil. Alah, terima kasih. Hei, buat susah-susah. Kunci? Pasal apa hang bagi kunci ni? Mina, sebenarnya saya nak awak jadi pemegang kunci pintu hati saya. Daddy, ni? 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 Betul? Betul dah ni? Betul. Ni. Awak kunci ni pelik. Saya tak faham ni. Okay, tak apa. Awak tak payah nak cakap apa-apa dah. Cuma saya minta awak janji dengan saya. Tolonglah jaga kunci tu dengan pintu dia sekali. Tak usah ada tenung lagi tu. Nak seronok sangat. Kunci tang sana ada. Jangan.